Assalamualaikum dan hai semua, bertemu lagi dengan saya Syaiful Hanif. Video kali ini saya nak unboxing satu mesin baru meter saw brand Haiko. Mesin kali ini berbeza dengan sebelum ni sebab sebelum ni mesin Bosch yang saya guna tu menggunakan kabel. So kali ni kita nak try yang AC induction motor di mana motor ni dia lebih senyap Jom apa-apa kita buka dulu. Okey, kita akan unboxing terus. Okey, dalam kotak ni dah bagi belit dah siap bagi belit. Ada 60 gigi. Lepas tu dekat atas ni kalau anda tengok, ni dia punya bag habuk. Bag habuk. Dia ada bagi tool dan juga manual full manual macam biasa. Selalu orang tak baca. Ya, kita sudah tengok mesin dia. Dia punya pemegang kayu ni adjustable. Sekarang ni dia tengah keadaan lock Kita kena unlock dia dulu dekat belakang ni. Tarik lock ni. Dan dia terangkat. Dia ada auto lock Banyak degree juga dia buat kat sini. Dari 0 sampai 45. So kita nak lock dia, kita pusing. Dia tak lari Kayu punya pemegang ni kita letak dekat sini Dia sama kiri kanan semua boleh guna. Kat sini pun boleh. Sekarang saya akan tunjukkan cara nak pasang dia punya gigi. First sekali kita buka dua skru kat sini. Kita cabut. Kita nak buka dia ikut jam Kita buka skru ni bagi berhabis. Okay, sekarang saya dah on switch dan kita akan test dia punya kemampuan Dan ni kita dengar lagu bunyi dah. Memang berbeza dengan carbon punya mesin. Yang ni induction motor. Kita tak ada carbon Bagi saya dia memang betul-betul silent daripada sebelum ni. Okey, kita test lagi sekali Bagi saya memang betul silent Kalau hampa tak percaya, kita akan on yang mesin yang sebelah ni Yang ni mesin yang ada carbon brush. Okey, kita test. Memang berbeza bunyi dia. Kalau hampa sendiri dengar. Okey, sekarang kita akan test potongan 45 degree Nak tengok dia betul-betul cun ke tak. Okey, jom. Ini potongan biasa dan kita akan try 45 degree.
Okey, sekarang saya dah siap buat frame. Seperti anda tengok dekat sini, potongan dia memang cantik. Okey, saya memang puas hati dengan mesin ni. Dan itu saja video saya kali ini. Jangan lupa like dan subscribe bagi yang belum, dan jumpa lagi video akan datang. Okey, Assalamualaikum.